kawan saya melakukan pembedahan katok di sekolah. Ah, doktor katok. Dengan bimbingan guru, mereka membedah sehingga keluar semua organ katok. Kata mereka tidak haram kerana untuk tujuan belajar subjek biologi. Tanya saya, apakah hukum mereka membedah katok? Jawabnya, tetap haram. Kerana katok binatang yang diharamkan bunuh. Nampak? Dalam hadis sahih riwayat Ibn Hibban, riwayat Al-Baihaqi. Nah, Nabi kata, kata sahabat, hukumnya Nabi melarang daripada membunuh dibdak ni, maknanya katok lah. Batu haram makan katok, maka tiap-tiap yang haram kita makan haram. Nabi kata haram bunuh. Nampak, lil nahyi an qatil dibdak, ada larangan daripada Rasulullah daripada membunuh katok. Nampak? Ha, jadi kalau nak buat subjek biologi, binatang yang tidak ada larangan bunuh. Faham? Ha, banyak lagi benda yang tidak ada larangan bunuh, seperti tikus perosok. Nak?